Buka laman web YouTube, klik ikon di penjuru kanan atas, klik Switch Account, pilih dan klik saluran YouTube COEPKG anda. Klik ikon di penjuru kanan atas. Klik YouTube Studios. Cari dan klik Settings. Klik Permission. Klik Move Permission. Klik Invite. Type email editor yang akan membantu menguruskan saluran YouTube anda. Pilih akses sebagai editor. Klik Done. Klik Save. Anda perlu verify akaun anda. Klik Next. Verify akaun anda menggunakan kaedah yang anda pilih untuk set up akaun Google. Tahniah, anda telah selesai menambah editor untuk saluran YouTube anda. Untuk menengkapkan proses ini, editor anda perlu accept invitation melalui Gmail mereka. Setelah selesai, editor boleh muat naik video ke saluran YouTube COEPKG anda.